Tajwid Pertua, baru-baru ini negara telah dikejutkan dengan insiden pencemaran sisa kimia di Sungai dan Pasiguran serta masalah jerubu rentas sempadan. Sebanyak RM30 juta akan diperuntukkan untuk meningkatkan keupayaan dan kapasiti Jabatan Alam Sekitar dan Jabatan Kimia bagi menangani masalah ini. Bagi mengurangkan kejadian banjir kilat, kerajaan akan memperuntukkan RM443.9 juta untuk rancangan tebatan banjir dan RM150 juta untuk menyelenggara pengurusan kolam takungan banjir sedia ada. Selain itu, untuk membantu petani yang terkesan akibat bencana alam, kerajaan akan mewujudkan dana bantuan bencana sebanyak RM100 juta untuk menyediakan pinjaman pada kadar faedah 4%. Bagi memelihara keaslian hutan dan biodiversiti semula jadi, kerajaan akan memperuntukkan RM48 juta bagi tujuan tersebut, di mana RM10 juta akan dikhususkan kepada sektor swasta melalui geran padanan. Usaha ini termasuklah menyokong inisiatif Central Forest Spine dan Heart of Borneo selain memelihara hutan terusut. Dianggarkan terdapat kurang daripada 200 harimau melaya dan 11,000 orang utan yang menghuni hutan. Bagi menyokong usaha untuk melindungi haiwan terancam ini, kerajaan akan menyediakan RM15 juta kepada Malaysian Conservation Alliance for Tigers, MyCat, Pusat Pemulihan Orang Utan Sepilok dan NGO lain. Sejumlah RM20 juta disediakan untuk melantik ranger dari kalangan askar yang telah bersara dan masyarakat orang asli setempat bagi melindungi flora dan fauna kita dengan lebih baik. Kerajaan akan memperuntukkan RM10 juta untuk dana padanan bersama Maklumat Pembangunan Mampan atau SDG, Sustainable Development Goals, antara kerajaan dengan bangsa-bangsa bersatu bagi membiayai inisiatif di Malaysia. Sebagai tambahan, kerajaan akan memperuntukkan RM5 juta untuk jawatan kuasa pilihan khas dan juga aktiviti berkaitan dengan SDG di peringkat akar umbi yang melibatkan ahli parlimen dan masyarakat setempat. Bagi memastikan keselamatan negara terpelihara, peruntukan kepada Kementerian Dalam Negeri akan diperkukuhkan daripada RM15.6 bilion untuk tahun 2019 kepada RM16.9 bilion untuk 2020. Bagi mempertahankan kedaulatan negara, kerajaan akan meningkatkan peruntukan Kementerian Pertahanan daripada RM13.9 bilion dalam tahun 2019 kepada RM15.6 bilion untuk tahun 2020. Fokus utama akan bertumpu bagi menambah baik kesiapsiagaan pertahanan termasuk meningkatkan mobiliti Angkatan Tentera Malaysia. Di samping itu, kesiapsiagaan melibatkan keperluan untuk menangani ancaman baru seperti mempertahankan perairan di Sabah yang memerlukan peralatan atau aset seperti bot pemintas laju, fast interceptor crafts. Tajian Pertua,